Okay, ni cerita flashback zaman berlakon. Okay, ada one time ni, ada this one director. I tengah lepak makan roti dekat dengan set dia. Masa tu belum lagi scene I. So, dia tengah set light. So, I tengah makan dan dia cakap, ui, sedapnya kalau dapat makan roti Adria. I macam, what the hell is wrong with this guy? And that time, bukannya I pakai seksi pun, you all. Cerita kampung, I pakai baju kurung kedah. Loose kot. Apa? Lepas tu bini dia kat situ. Okay, I macam lagi macam, apa dia ni? Ini dia dengar kot. Lepas tu adalah seorang lagi khas ni. Dia pakai low sikit lah. And then dia kedi-kending sikit. Lepas tu cakap, alam kau tak yalah. Apa? Nak tayang nasi lemak 50 sen tu. Tak lalulah orang nak tengoknya. Boleh! Boleh dia cakap macam tu. Ali kata, ya Allah, ya Tuhan kami, subhanallah. Apalah, aku rasa nak cili-cili je mulut mamat ni. Sabar, sabar, sabar je time tu. Ada one time ni, dia shoot dekat Saubadi. Time tu bukan sini dia lagi, dia baru sampai set. Lepas tu ada mamat ni, dia dah lama tak jumpa dia. And then, dia boleh cakap apa tau, dia boleh jauh. Dia cakap, eh, adik, lama aku tak jumpa kau kan? Eh, bukan dulu tetek kau lagi besar ke? Apa? Bodoh. I masa tu kan macam babi. Itu je jawapan I kat dia. Kata buat bodoh je. Kata burak dengan orang lain macam, macam kau ajar mamat ni. Lama tak jumpa aku, tegur aku dengan suara apa macam pakai hela satu kampung nak bagi tahu. Bodoh tak? Apa mamat ni? Lepas tu tak tahu lepas tu apa jadi. Memang dia gatal nak mampus. Setiap kali dia cakap, memang mulut dia rasa macam memang kena masukkan cili je dalam dia. Part tu lepas ni I cerita apa jadi sampai dia kena sepak dengan I. Lepas tu kan, Adrian masa tu 2 minggu dah shoot dengan dia. Dia jadi watak jahat. So, memang dia nak mengurat Adrian dalam scene tu. So, tapi dia macam terbawa-bawa dengan karakter tu. Lepas tu, tiap kali kita orang nak shoot, ada je ayat lucah dia nak cakap. Lepas tu, one time tu, dah lewat, dah penat kot. Cerita tu, Adrian banyak nangis. So, it's so penat. Lepas tu, dia boleh cakap apa dekat Adrian? Dia cakap, sebelum take dia cakap, dek, bibi kau tu kalau biji aku memang best gila, ngilu aku tengok. Babi, kau ajak I punya menyirap. Aku dah lah penat ni. I cakap, abang, boleh tak fikir dialog? Nak fikir benda yang mengapa ni? I cakap, dia penat lah. Fokus dialog lah. Nanti berapa puluh take pula. I dah macam, babi, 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 babi. Macam tu lah. Padahal orang kampung ada kat situ. I tak tahu apalah, dia tak malu ke? Dia tak malu ke? Buat pangan macam tu. Psycho tu. Lepas tu nak dijadikan cerita. Dalam scene tu patutnya I tak tampar dia. Tapi dia yang suggest. So bila I dah menyirap tu, I dah ukur dah bila kita nak tampar tu tau. Tapi sebab I menyirap, dia buat dia dialog gatal sebelum tu. Action dia ni kapang. I tampar dia kuat gila sampai tangan I sakit. Lepas tu muka dia macam berpindah, macam nak jatuh dah. Lepas tu bila director cakap cut, dia cakap celaka betina sundal, kau tampak aku macam jantan. Lepas tu dia nak pukul I. Lepas tu budak-budak orang kampung semua pegang, dah mulut kau celupa sangat, siapa suruh kau gatal sangat ni. I dah macam, ya Allah, ya Tuhan kami, subhanallah, aku tampak anak orang. Ya Allah, aku tampak anak orang. Memang I tak ada niat nak tampak dia, tapi agaknya sebab I dah sakit hati, geram menyirat 2 minggu aku sabar dengan mulut lucah dia tu, ha, terlepas pang. Padahal ada penat, tapi I tampak dia kuat gila sampai tangan I rasa sakit tau. Imagine muka dia macam mana? Padan muka. Bila fikir balik, padan muka.